4 kluster baru dikenal pasti masing-masing. Kluster Kupi-Kupi, kluster Tapak Bina Ikon Bintang, kluster Bandar Impian dan kluster Jalan Kemang. Kluster Kupi-Kupi melibatkan daerah Penampang di negeri Sabah dengan 12 individu telah disaring dan kesemuanya telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster itu. Untuk kluster kedua, Tapak Bina Ikon Bintang melibatkan daerah Lembah Pantai dan Kepong di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Dan kes-kes bagi kluster ini telah dilaporkan positif bermula pada 9 Disember 2020. Hasil saringan bersasar di tempat kerja yang melibatkan sebuah tapak pembinaan. Sehingga 9 Disember 2020, sejumlah 532 individu telah disaring di mana 12 kes dikesan positif COVID-19. Manakala kluster Bandar Impian melibatkan daerah Keluang Johor, daerah Pasir Putih Kelantan dan daerah Kuala Kangsar di Perak. Sejumlah 58 individu telah disaring dengan 9 telah dikesan positif COVID-19. Sementara kluster Jalan Kemang pula melibatkan daerah Port Dickson, Negeri Sembilan dengan 257 individu telah disaring dan 19 kes telah dikesan positif COVID-19 dalam kluster berkenaan.